Jang dang. Kau. Meten ke kameranya ini. Ana. Halo. Banyak. Lima. Ayo,
Eh, aku sorry. Sign last ball. Sign last ball. Pasuran nyo dyan. Nah. Nah. Nah, bang... Deal, deal. Jadi masuk. Nah, deal mau kusog. Nah, lihat tuh. Nah, wain na. Pasura, pasura, pasura. Yung pag Imazlan. Men, men, men. Jangan napso. Nah, last ball. Tahu bang betul ke dah. Mesti dia sih. Maka satu. Mesti dia kau. Jadi masuk, jadi masuk. Nah. Astag. Oh, pin. Sari na. Ah, Ben. Steady, steady. Ah, wait aja sih, upin aja. Makan lah dah, lembut dah. Oh, sana Ben. Ben. Thank you.
jangan nafsu. Sin, sin. Pleasing. Bukit pokok ba? On the block, ya kanila. Okay, go, that's it.